Black, boleh cakap untunglah siapa dapat perak. Untunglah siapa dapat perak dan secara seterusnya jumpalah tahi saya kat sana. Sekian, terima kasih. Okay, so sekarang kita dah dalam flight on the way to Kota Kinabalu. And the flight will approximately take around 2 jam lebih. So, good luck. Memang aku ini anak orang mesin. Tiada apa-apa yang dapat ku berikan. Kau memang cantik, memang tidak padan dan tidak sepadan. Aku anak kampung, tiada pelajaran. Hai, sementara menunggu apa aku kita, kami telah pun sampai di Kota Kinabalu. So, untuk lebih lanjut tentang perjalanan kami, saksikan video ini. Terima kasih. Kota Kinabalu. Bukan Kuala Lumpur tau. Kota Kinabalu banyak bangunan-bangunan yang old school orang panggil kan. Ada ucapan Zek? Sama-sama baru. Ini kok gerbang tu? Gerbang? Ni? Nak? Mana nak? Jom. Sekarang kat mana ni? Kami telah berada di Kota Kinabalu yang berdekatan dengan Jalan Istana. Di sini tak lama lagi malam dia akan ada persembahan dan juga masa malam yang ada di sini. Okey, untuk siapa-siapa yang ingin tahu tentang Kota Kinabalu, dia turun kat sini lah. Memang banyak benda-benda yang orang cakap tu tak nampak dekat Singapura lah. Jadi, saksikan lagi. Terima kasih. Sekarang kita berada di Ariba Restoran, Pak. Kita mau makan malam, Pak, bersama artis Live Petan. Selamat, artis, terima kasih, Pak. Kita terjap. Dalam tu. Selamat pagi, salam sejahtera, salam satu Malaysia. Sekarang kita ada dekat kedai makan dekat Bob SM. Kita sarapan dulu sebelum kita naik atas bot. Alright, okay. Seperti yang dijanjikan, kita ada tetamu jemputan ataupun artis jemputan dari Johor ni. Jauh betul. Dari seberang tu Johor. Seberang Johor ah? Seberang Johor. Silap-silap dorang swimming ni di sini. Okay, good morning. Good morning. Good morning. Okay, dengar-dengar dorang ni semua daripada Singapura. Jadi kita mau minta dorang perkenalkan diri seorang demi seorang lah. Kita mula dari sini lah. Okay. Dan kasih tahu dorang ni sebagai vokalis kan. Yes, betul, mau tahu juga. Okay. Saya Man sebagai pemain keyboard lah. Okey, Man. Memang asal dari Singapura juga. Memang asal Singapura. Berumur berapa tahun? Tahun ni 30 tahun lah. Eh, nampak macam 25 lah. Oh, yeah. Okey, seterusnya yang di tengah. Nama saya Iskandar. Silakan saya Is. Saya gitaris kumpulan Live Battle. Wow, gitaris. Okey. Okey, saya Zek Ramli selaku vokalis utama. Patutlah suara sedap. Dia lah yang digambar yang di tengah-tengah tu kan. Rambut putih. Cara orang cakap tu mengejut jugalah pasal kita ingat Singapura boleh duduk kat Singapura je kan. Betul. Nak keluar memang susah. Negara orang nak support, apa orang nak support daripada negara orang tu memang susah. Tapi alhamdulillah dengan apa tu berkat kerja keras lah. Betul. Keluar.
Mau menangis saya. Okey, orang bilang kenangan pahit lah. Contohnya macam ada satu show ada pergaduhan berlaku ke sebagainya macam mana. Okey, kenangan pahit sebenarnya banyak sebenarnya. Sebab dia band kan. Ya, betul. Jadi senang kata pergaduhan masa dengan orang-orang lama lah. Lain tak lama lah. Okey, faham. Lepas tu dari segi show, biasalah kita show-show yang kecil, bermula show-show yang kecil. Lepas tu ada satu show ni kita buat persembahan tapi dalam gelap. Dalam gelap? Aha. Maksud dia macam mana tu? Dia power trip? Elektrik lah. Lampu. Lampu. Orang kata organizer tak supply lah. Oh. Tak betul-betul proper lah diorang punya set up tu sebenarnya. Jadi dalam gelap. Jadi kita lalu lah. Show must go on je lah. Dalam saja lah. Go je. Ini terjadi lingkungan dalam tahun 2016. Tapi sekarang ni memang tiada sudah lah kan? Tak ada. Famous sudah maksudnya. Okey, kita akan sambung lagi cerita lepas ni. Banyak lagi soalan kita mau tanya sama orang. Kita lain lagu seterusnya di Vogue FM. Bukan biasa-biasa. Eksklusif di Vogue FM. Okay. Boleh lah isi sikit-sikit is. Okay, saya kasih lagu Afgan satu. Apa tu? Personality pun sama macam Afgan. Okay. Terima kasih cinta untuk segalanya, kau berikan lagi kesempatan itu takkan terulang lagi. Semua kesalahanku yang pernah menyakitimu. Wow! Yang sebenarnya dia punya suara tu wow. Dan, apa ni bakat yang terpendam lah ni kan? Mana je garang. Oh. Suara. Pernahkah macam kamu buat show and then selain daripada vokalis utama kamu, kamu pun nyanyi? Macam Manda Iska. Sebab nanti kalau all the way dia nyanyi nanti dia penat lah kan. Betul. Saya make up lah dalam satu dua lagu je macam tu. Okay, Is pernah lah juga. Backup aje. Backup je. Backup show up. Asal ada lah. Itu smart. Yang penting payment tetap ada dia. Okay, kalau tadi kita sudah dengar suara vokalis kita kan? Sudah dengar suara kita. Ini lagi. Siapa lagi yang kita belum dengar ni? Di tepi-tepi dia ni. Macam mana dia? Macam mana? Kita mau suruh siapa ini yang lepas dia? Siapa lagi di sini kan? Man lah kan? Man boleh lah. Man boleh jadi Man. Boleh. Dari 2007 jadi vokalis, Man. Lama. Okey, lagu dari Sinar Mata. Wow, okey. Keunggulan cinta dari sinar mata yang bergelora, hati di taman berbunga, satu impian, satu harapan, sudah pasti ada sebaliknya, satu rahsia. Wow. Engkau ada sambung. Kita pernah terfikir untuk buat satu lagu di mana kamu tiga ni macam collaborate lah gitu. Ataupun ketujuh-tujuh lah semuanya satu kali dalam satu lagu. Macam ketlik-ketlik lah. Pernah terfikir juga? Belum. Terlintas ada tapi belum sampai lah. Belum sampai tahap lagu Hari Raya ke atau apa ke? Lagu-lagu macam orang cakap tu bosun-sun taruhlah apa patriotik ke apa. Okay. Jadi sekarang ni macam fokus kepada dua vokalis kan? Betul. Okay. Alright. Ini yang orang belum buat biasa-biasa. Ini kau boleh masuk juga, kau boleh join. Kalau saya nanti dia tidak akan jadi live petrol, dia jadi lain-lain tu nanti. Okay, selepas ini kita sambung lagi kasih rehat tu suara orang. Pada punya ini. Lain lagi seterusnya di Vogue FM. Bukan biasa-biasa. Itu cakap. Of Kinabalu masih lagi bersama dengan handsome boy kita daripada Singapura ni. Yeah. Oh, yeah. Right. Kita ni mal mau dengar dia punya vokalis nyanyi. Secara live lah, exclusive di Vogue FM kan. Sikit saja pun dapat. Okay, boleh. Okay, boleh. Alright. Boleh. Thank you.
Pulangkanlah hatiku ini, jangan disimpan lagi. Sedarkan dari mimpi-mimpi yang buat kau ku benci. Sesungguhnya kan kau ku rindu di balik alunan angin syahdu. Pemergian keparitan di alam sepi ini pilu. Malu-malu, tapi bilang nyanyi suara besar. Suara sedang. Dia macam ada gitu tadi. Dia macam marah sikit. Hai, selamat petang. Kami Live Petra sudah berada di Sabah FM. Tengah tunggu DJ ni, so ucapkanlah kami all the best dan tunggulah visi seterusnya. Yeah, so he was asking me if I'm available to perform for like a session, just for like one concert. Okay. And so, and I end up being, this is my fourth year with them. Okay, this is in Singapore. Yeah. All right. Singapore. Okay. Carry on. Yeah. So, of course, back then there's a lot went through, mm-hmm. you know, from the high, the ups and downs of the band. But I consider myself lucky because when I came to the band, they are really established. Ah, I see. Okay. So, was Iskandar, Lukman, was Iskandar your what? Fifth guitarist? Third guitarist? I think third. Third guitarist. Okay. So, you've been around and you've stuck with the band. So, now, this is the core of the band. Mm-hmm. Okay. So, what made this this line of the band special, Lukman or Iskandar? Okay. So, because when I came also, because what I like about Live Petra, because of the genre that they are playing, like previously or most of my bands, we are only playing rock music. Okay. But they actually input a lot of like orchestra and like a symphony, like a rockestra element in the songs. In the arrangements of the songs. And that's why okay. I like it. Yeah. Right. And furthermore, we have like a lady vocalist in the band too. Okay. Why isn't she here? She have some work. Okay, all right, yeah. And it's quite far away. You know? Okay, we'll get back to that question. Okay, Mr. Zach, I call him Zach Pilu. Okay, how did he join the band? Okay, previously I was a soloist artist. Okay, back then, but when I was approached by Mike, he told me that he requires another vocalist to. Okay. This band lah. Okay, so I'll go back a bit. So, was the lady vocalist the only vocalist back then? No. Previously, we have two male vocalists. Ah, okay. So, he's the third one now. No, he's... I'm the second one. Okay, alright. Okay. Okay, so you stuck with the band since 2014 too? Yes, sir. Alright, okay, so this is basically a very steady lineup for the last 6 years or 7 years. Okay. So, going back to the genre, okay, you mentioned orchestral arrangements in a rock setting. Yes. Okay, can you elaborate on that? Alright, so usually if you know like a rock band, you usually have your bass and your guitar works and everything. But we include like a violin, like more to a keyboard, because Lokman plays the keyboard, and then he will put in like a violin, like a choir, yes, that kind of element inside. I see. Apapun, kita berterima kasih kepada Abang Jimmy kita, Jimmy DJ Sabah FM.
kerana mengarrangekan live battle punya rangka promosi ke radio-radio di Sabah. Dan tanpa dia memang kita pun tak datang sini pun. So, jadi terima kasih kepada my brother bukanlah aku, Bukan Jimmy di Sabah FM. Okay. Ada share bang? Aku tu share banyak-banyak lah, share supaya ramai yang nampak kan. So, kadang-kadang bila ramai yang audience tengok, cantik lah. Rabak. Halo, selamat petang. Halo. Apa khabar, Pak? Meriah kita. Kita bertujuh, tiba-tiba bertujuh. Bertujuh, rapi. Ada 4 orang di sini. Live battle berapa orang? Arasi Rabak, 1 orang. Rabak, saya seorang dia. Saya seorang dia. Okey, selamat datang ke Konti Sabah FM. Terima kasih sudah singgah di studio kami ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Di tangan Rafiq sekarang ni, kalau seperti anda lihat apa ni, sekarang saya langsung kami melalui laman Facebook kami, mereka ada buat tangan daripada di untuk Sabah FM ni, live battle lagu mereka pertama aku Ikrar Cinta, Salam Maaf Tika bersama Jika Ramadan dan juga Pilu. Wow, itu Jika Ramadan tu lagu Ramadan. Okey, tapi sebelum tu ke Rafiq, kita mau berkenalan dulu macam mana band ni, macam mana tertubuhnya band ni. Memang bertiga ke ataupun dulu hanya seorang tiba-tiba bertiga? Dia ada sejarah dia tersendiri kan? Siapa boleh jawab? Okey. Band ni bermula pada 2014. Kita bergerak seramai 7 orang sebenarnya. Sebab apa? Kita ada satu penyanyi lelaki dan satu penyanyi wanita. Okay. Cuma yang dapat ikut hari ni penyanyi yang lelaki lah. Okay. Itulah rupanya diorang ni bertujuh. Betul. Seperti yang Rafiq baca di sini ni, lagu Pilu ni berentas simfoni gothic pop. Ini pertama kali Rafiq tahu. Sekarang macam banyak fusion genre music sekarang ni kan. Sekarang ni yang pertama kali Rafiq dengar ni simfoni gothic pop rock. Macam mana ni bunyinya ni? Simfoni tetap di hati. Siapa boleh jawab? Simfoni gothic pop rock ni actually berasal daripada apa elemen-elemen yang orang cakap tu digabungkan lah. Jadi gothic tu actually influences dia datang daripada band yang main gothic seperti Evanescence dan sebagainya. Untuk arrangement dia pula, kita campur ada campur orkestra, campur choir dan sebagainya. Faham. Jadi bila part gothic jumpa orkestra, bernyanyi pula dengan secara pop rock. Jadi macam itulah dia. Gothic pop rock. Menarik. Jadi mungkin Rafiq boleh cuba lepas ni ya. Boleh. Nanti kita fikirkan satu genre yang terbaru lagi, Fusion 2020 ni. Baik, kita akan tanya lagi lebih lanjut mengenai dengan album mereka. Berapa banyak album sudah? Tapi kita berhibur terus dahulu bersama dengan lagu ini. Lagu yang mana satu ni yang kita mau David. David siapa? David Pinus Kopusan. Untuk anda semua FM. Bagus, bah. Syazwan tu sebenarnya vokalis lama kami. Dia dah keluar daripada Live Battle. Tapi kita tetap perjuangkan lagu ni lah. Okay, Man. Okay.
Tika bersama. Hidup bersama umpama bulan dan bintang yang menyinari malam di kala ku kesunyian. Andai Boyaran. Okey, kami sudah berada di akhir awak cakap tu akhir lah, di akhir video. So, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada terutama sekali kepada semua DJ-DJ radio Sabah FM, Bob FM, Sabah VFM dan juga Abang-Abu Kemenyan dan juga Hakim Peter kerana selalu awak cakap tu mencuba dan mencuba. So, okeylah. Kepada semua orang Singapura, kita kembali. Bye.